Salam satu Malaysia. Saya Josim dan ini Best News 10 edisi 5 petang. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dalam keadaan sihat. Demikian disahkan Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah Dato' Paduka Mohd Puat Mohd Ali. Beliau menafikan kabar angin kodunya Tuanku Abdul Halim Azam Shah sedang kering. Dalam satu kenyataan ringkas hari ini, beliau melahirkan rasa duka cita kerana ada pihak tertentu yang berniat jahat dan bersifat jahil menyebarkan fitnah bahawa Tuanku telah kering dan rebah di istana. Peniaga sekali lagi diberi amaran supaya tidak melakukan kesalahan mencatut atau mengambil keuntungan tidak munasabah. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Hassan Malik berkata mulai 1 April selepas pelaksanaan GST, semua kes berkaitan akan dibicarakan di Mahkamah Session Khas Anti Pencatutan. Sambil kesalahan boleh didenda RM100,000 atau dipenjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Isu penstrukturan semula industri bekalan air Selangor, Menteri Besar Azmin Ali mengesahkan beliau akan mengadakan pertemuan dengan Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Dr. Maximus Ong Kiri minggu hadapan. Katanya perbincangan peringkat pegawai kerajaan bagaimanapun telah bermula lebih awal, iaitu 2 minggu lepas, di antara delegasi kerajaan negeri yang diketuai Setiausaha Kerajaan Negeri. Pelaksanaan caj permit masuk kenderaan VEP sebanyak RM20 bagi setiap kenderaan asing yang masuk ke Malaysia dari Singapura dijangka bermula 1 Ogos ini. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdul Aziz Kaprawi berkata, kerajaan kini dalam proses perolehan dan pemasangan alat di Tambak Johor dan laluan kedua Malaysia-Singapura. Menurut beliau, caj VEP akan turut dikenakan ke atas kenderaan asing dari pintu masuk lain seperti Thailand sebagai usaha penyelarasan. Pengedaran dadah dan penyalahgunaan dadah masih menjadi musuh nombor satu negara. Selain mengancam keselamatan negara, kemunculan dadah jenis baharu juga menyumbang kepada peningkatan kegiatan penyeludupan, pengedaran dan penyalahgunaan dadah di kalangan belia di negara ini. Berdasarkan rekod Agensi Anti Dadah Kebangsaan, jumlah penagih yang dikesan dari tahun 1998 sehingga 2013 adalah seramai 365,945 orang. Sindiket mencuri kereta antik di Pulau Pinang tumpas setelah taktik mereka menggunakan trak penunda menarik kereta mewah tanpa disyaki. Polis Pulau Pinang awal pagi tadi menahan seorang suspek bagi membantu siasatan. Suspek ditahan di Jalan Kelawe dan merampas sebuah kereta mewah dipercayai dicuri di sebuah pangsa puri mewah di Sungai Ara Bayan Lepas semalam. Baiklah saudara, sekian Best News 10 edisi 5 petang. Teruskan kesediaan anda bersama kami di TV1, seterusnya Nasional 5 bersama dengan Maghrib Gambang. Saya Josim, salam satu Malaysia.